PH dan BN akan isytihar cuti peristiwa di Selangor pada 14 Ogos sekiranya gabungan itu menang PRN yang berlangsung esok. Perkara itu dimaklumkan Datuk Sri Amiruddin Syari ketika menyampaikan amanah khas Menteri Besar Selangor. PDRM laksanakan op lancar bermula hari ini hingga Ahad bagi memastikan kelancaran aliran trafik kepada pengundi pulang tunai tanggungjawab pada pilihan raya di 6 negeri. Seorang wanita dan teman lelakinya didakwa di Mahkamah Magistrate Taiping atas tuduhan membunuh anak lelakinya yang berusia 9 tahun. Mereka didakwa di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan dibaca bersama Seksyen 34 Akta yang sama. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.